Kiram, Osmotani, Mahindru, Mai, Baki, Apa, Gao, Raja, Obon, Lauri, Rahani, Dini, Dine, Geta, Zod, Zulini, Skomau, Ma, Hugen, Ma, Dengen, Gaya, Dine, Dipa, Zingni, Akayao, Zebu,
मुआ मुनाय मानी नंग बिफानी ज लाड आफा गस गथारे गनीनी जॉय जुरी खमाव नंगीनो बांदबानी हमथी बांदखो नीनो सेराव आंथु खेरायना बिथांमोन हौवा गदान हिन्जाव गदान मननि युन जिउनि थाखै सैथो सैथो समाय खिरा लाना मानगाम अजित बसुमतारी और
dan di dalam gotong royong itu pula nanggo. Terima kasih. Ada bintang ini logo eva disukai. Bintang kemudian dan bintang kosong tinggal ini sekolah nanggo sekolah itu. Bintang ini mana eva mesti ras di bawah motor. Bintang kemudian ini sekolah nanggo. Terima kasih. Bintang kemudian bintang ini orang lain. Nokor ni di rumah. Asyik kau ini kau nak apa dia? Jarak kita. Ar bida dem bawa nilai sar pasu matari. Kita memang kau ni sih netko lah nunggu. Oh, Mumbai. Ar bawang kau lain canda. Di ini be. Zuzuli ni. Haba sari haba haba dangiri. Kita memang kau ni sih netko lah kan. Ar kita memang juga se. Nokorni saya bingung mah, bagar je, bintangku manfali je, manbar je, angguri kau lekai netah ber, dah ini ni ber, kita harus juli ni, haba sari ni, haba dangiri, haba hukiri, kini kami ni gaya sari, mangan mukti, bintang day mari, bintangku angguri ini ni ber, juli ni haba sari ku, salah orang tak kau lagi deng, ar lekai se. Bintang angka haya sari. Ada bawa lagi saya yang kau lain sana. Sabu sih pedang, berat sih sabu sih pedang. Harga bintang lepas ni. Bintang mungkin kau mana esnya esnya itu kaya yang beri kau lagi orang tuan. Mongol bos mutari, kita, kita kubur, senai tiri nak kaya ngah. Sabai kor, ronjit bos mutari, kita aku kita, kita kiri, sabai kor, kabul bos mutari, bimunang, kita aku senai tiri nak kaya, kalau ni jawab. Muslima, rohela bos mutari. Bivo se, kita kau bangsi nanti lantar kan? Oleh le. Mus. Sabar kan? Halam es bunga, kopi lasri, bromo. Minyak nau, ronjila bromo, bayrati. Punika bosomotari, boleh tak? Jom ni senai cik naikkan ni semua, jom cuba. Hai, apa, hai, bosan, susu, ini, orang, minyak, ah, ini, ini, Virza, Inan, Diva, Dan, Rari, Kalau, Ken, Akhirnya, Kedinai, Bar, Ha, Rari, Or, Okan, Mungkinani, Ini. Irat, Arif, K, Abah Kalio, Yusuf Mai, Raiz, Rada, Ai,
Thank you.
Yeah.
बहादुर आदर्श गेजर लाइन कामिनी मानग्राम मुस्लि अजित बसुमतारी जन कृष्ण हांसनी बिशुबे खानो दिनैनि गोथार सानाव जों आफानि खाथियाव सहाय लाहरबाय बेनिफ्राय कृष्ण हांसं खैदां खैफोर समाव आं राहानिगिरि जानानै हासिगोन जोंनि बिसुगे खानाया अरायसम थांना हाजासिम जोंना थाथों नों आफानि सेराव गोथार गोसोजों हरे आनान बसाय बुराय बाथौ जों दिनै हा नै बार सान अख्रां आरो बेवहाय नुजा फैनाय आइ आफा रायजो राजा बिदा फंबाय
Thank you.
Hey!
Thank you.